Bismillahirrahmanirrahim. Minasyaitonirrajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya dapat kita bertemu bagi meneruskan perbincangan ataupun perbahasan berkaitan dengan kasih akan dunia, iaitu bab yang ketujuh, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan boleh buka kitab Penawar Bagi Hati muka surat 49 baris yang kelima dari bawah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum bi'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau kanatid dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udatin fa ma saqa kafiran minha syurbata ma." Artinya, jika ada dunia itu menyamai pada sisi Allah Ta'ala sebelah sayap nyamuk, nescaya tiada memberi minum ia akan kafir daripadanya sekali minum air. Jadi, tuan-tuan, hadis ini menunjukkan kepada kita sesungguhnya dunia itu di sisi Allah Subhanahu wa taala tidak ada nilaian, tidak ada harga. Disebut dunia itu menyamai pada sisi Allah dengan maksud dunia itu tiada harga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jika sekiranya dunia itu ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, sekadar mana nilaiannya, tuan-tuan, puan-puan, sekadar sebelah sayap nyamuk, nescaya orang-orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun orang kafir tidak mampu untuk meminum walaupun seteguk daripada air di dunia ini. Ini menunjukkan bahawa sesungguhnya dunia ini, tuan-tuan, tidak ada nilai, tidak ada harga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, hadis yang kedua, hadis yang pertama tadi, tuan-tuan, rawahu Tirmizi, diriwayatkan oleh Imam Tirmizi daripada Sahal bin Sa'id radhiyallahu anhu. Manakala hadis yang kedua, tuan-tuan, rawahu Muslim, di bawah tu nombor 3, tuan-tuan boleh tengok, rawahu Muslim wal Imam Ahmad wa Tirmizi wa Ibn Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Hadis yang akan kita bacakan nanti diriwayatkan oleh Imam Muslim dan juga diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan diriwayatkan juga oleh Tirmizi dan Ibn Majah radhiyallahu anhum. Diambil daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Apa kata Nabi? Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatu al-kafir. Artinya, bermula dunia itu penjara. Penjara bagi orang yang beriman dan syurga bagi orang kafir. Ini, tuan-tuan, hadis ini menggambarkan bahawa dunia itu di sisi orang yang beriman adalah penjara. Apakah yang dimaksudkan penjara? Adakah orang-orang yang beriman akan menolak dunia ini 100%? Jika kita melihat kepada sirah, kepada sejarah, ada di kalangan para sahabat dan orang-orang yang beriman, tuan-tuan, yang kaya raya. Jadi ini tidak menunjukkan bahawa mereka menolak secara keseluruhannya dunia, kerana ada di kalangan mereka yang kaya.
Sebenarnya tuan-tuan, ini menunjukkan orang-orang yang beriman, kehidupan mereka di dunia, walaupun mereka kaya, tetapi di dalam hati mereka ada perasaan takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita boleh tuan-tuan melihat kepada kisah Nabi Sulaiman, ketika Nabi Allah Sulaiman telah menganjurkan satu pertandingan, macam pertandingan lumba kuda, semata-mata untuk memilih kuda yang terbaik untuk membarisi kumpulan tentera. Jadi tanpa disedari, hingga Nabi Allah Sulaiman terlupa untuk solat asar. Kerana perasaan takutkan Allah Subhanahu Wa Taala dan rasa bersalah Nabi Allah Sulaiman, hingga dia mengorbankan semua kuda-kuda yang menyertai pertandingan semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, tuan-tuan, muka surat 50, kita akan masuk hadis yang pertama, muka surat 50, di mana hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah dan Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mal'unatun wa mal'unatun ma fiha illa zikrallahi wa ma walahu wa aliman wa muta'alliman. Artinya, dunia itu ditinggalkan. Maknanya dunia itu ialah sesuatu yang ditinggalkan, maknanya sesuatu yang tidak dikehendaki. Tuan-tuan, kalau kita tengok benda yang kita tak nak, tuan-tuan, kita akan tinggalkan. Begitulah dunia. Ad-dunya mal'unatun. Dunia itu tidak dikehendaki, ataupun dunia itu ditinggalkan akan dia, akan dunia, dan jauhkan akan dia, jauh daripada dunia. Nabi sebut, tuan-tuan, menganjurkan kepada kita agar menjauhkan diri kita daripada dunia dan ditinggalkan. Kita tinggalkan dunia ni, gesaan Nabi, dan jauhkan barang yang di dalamnya. Segala apa yang ada di dalam dunia ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada kita supaya menjauhkan apa yang ada di dalam dunia. Melainkan kecualilah, tuan-tuan, kecuali zikrullah. Apa zikrullah? Mengingati Allah. Dan barang yang kasih Allah Ta'ala akan dia daripada segala taat. Yang lain jauhkan kecuali zikrullah, dan juga perkara ataupun amal yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan orang yang alim, zikrullah kita kena dekat, kena banyakkan. Ketaatan kena banyakkan. Dan orang yang alim, maknanya mendampingi orang-orang alim, orang-orang alim, ulama, tuan-tuan, kerana mereka adalah warasatul anbiya, pewaris bagi Nabi. Dan yang belajar ilmu, termasuklah orang-orang yang belajar ilmu. Yang ni, tuan-tuan, tidak dikehendaki, tidak termasuk di kalangan orang yang diminta dijauhkan, ditinggalkan, ataupun tidak termasuk di kalangan orang-orang yang terkena laknat. Kalau kita tengok ad-dunya mal'unatun tu, mal'unah, dunia itu dilaknat. Sebenarnya dunia itu dilaknat, kecuali orang yang membanyakkan zikrullah, mengingati Allah, melakukan amal ibadat yang dituntut di sisi syarak,
Dan yang ketiga, orang yang alim, mendampingi orang-orang alim ulama, dan juga orang yang menuntut ilmu, orang yang menuntut ilmu. Yang ni tidak diminta kepada kita untuk meninggalkan, bahkan dituntut kepada kita mendekati perkara-perkara tersebut ataupun orang-orang tersebut. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, kita tangguh pertemuan kita pada kali ini. Tuan-tuan tanda muka surat 50, baris yang kelima dari atas. Dan insya-Allah pertemuan seterusnya kita akan sambung perenggan seterusnya. Jadi kita tangguh dengan suratul Asr dan tasbih kafarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.